Assalamualaikum, selamat datang ke channel Pakcik SMY lagi sekali. Hari ni Pakcik akan tunjuk macam mana nak buat dengan teknik, dengan tip untuk buat kuih bom yang meletup bom. Okey, ni dah ada kuih bom yang Pakcik rahsia tu. Jom kita tengok macam mana Pakcik buat. Jom kita pergi dapur. Sekarang ni Pakcik nak buat inti dia dulu. Masukkan sikit air dan terus masuk 2 ketul gula Melaka yang Pakcik dah ricis tadi tu. Kita cairkan dia dengan daun pandan dengan secubit garam. Gula merah Pakcik dah cair semua dah. Pakcik dah boleh masukkan kelapa lah. Pakcik menggunakan 3/4 biji kelapa ni. Kita gaul sebati. Kita nak angkat, kita terus letak tepung, 1 sudu tepung gandum. Kita kacau, kita aduk dia sampai dia sebati. Okey, dah siap ni. Kita boleh masukkan dalam bekas. Lepas tu kita simpan dalam peti ais, sebab kita nak buat dia bulat-bulat. Kalau kita simpan dalam peti ais, senang kita bulat-bulatkan dia nanti. Macam besok kita nak buat, malam ni kita dah masak. Okey, nanti Pakcik nak masuk dalam peti ais. Jumpa lagi selepas ini. Okay, sekarang kita nak buat kulit luar dough untuk kuih bom. Pakcik menggunakan 2 cawan tepung pulut, 1/2 cawan tepung gandum, 1/2 sudu kecil garam. Kita campur je semua sekali. Macam biasa, kita akan uli dia dengan memasukkan air sikit demi sedikit lah. Okey, Pakcik dah masukkan semua air tadi. 1 cawan air keseluruhan dia. Kita uli dia sehinggalah dough ni tak melekat lagi dekat tangan kita. Okey, Pakcik dah siap dah ni. Dah tak melekat di tangan, Pak. Dan kita boleh buat flappingkan dia lah. Cari. Okey, ni inti dia yang Pakcik dah buat. Dah simpan dalam peti air supaya senang kita bentuk dia bulat-bulat. Okey, Pakcik hasilkan bulat-bulat ni. Kalau dalam adunan Pakcik ni, Pakcik boleh menghasilkan 18 ketul besar-besar ni. Lapisan luar dengan 18 ketul inti tadi. Memang adunan ni memang sesuai sangat. Dia memang 18. Kita kena buat pelan-pelan, kalau takut dia bocor. Siap, terus golek dia dekat bijan. Okey. Kita kena tutup dia dengan kain lembap lah. Jangan goreng dulu, kita tutup dengan kain lembap 2 jam. Lepas tu baru kita goreng. Kalau kita lepas siap macam ni, terus goreng, terus dia jadi bom meletup. Meletup dalam kuali. Pakcik nak menggoreng sekarang. Pakcik biarkan minyak dia tak bawa panas dulu, sebab dia masukkan dulu. Lepas tu baru Pakcik pasang api sederhana. Goreng 5. Kita kena golek-golek lah dia sentiasa, sebab nanti supaya dia masak tu sekata. Api sederhana. Kita kekuningan ni Pakcik akan angkat. Biar lama nanti dia masak dia tak sekata. Kita sentiasa kena pusing-pusing dengan dia. ya. Oke, kita goreng. Oke, ini orang kedua, trik terakhir lah. Dia bijan gitu tu yang sebab dia trik terakhir kan, bijan yang dah jatuh-jatuh tu dia melekat-lekat kat sini. Tapi overall memang okey lah. Minyak pun masih bersih lagi. Jadi kita goreng teknik dia macam ni lah. Baru kita dapat menghasilkan kuih bom yang kuning keemasan macam ni. Pakcik dah tutup api dah tu sebenarnya. Okey, ni kuih bijan, kuih bom bijan pakcik dah siap. Okey, kita tengok. Sekarang ni kita nak tengok dia dekat dalam. Okay. Ui, sedap ni. Kena try. Okey, kita jumpa lagi di video-video pakcik yang seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Okey, dari dapur Pakcik hari ni Pakcik ada satu lagi resepi. Pakcik nak buat cucur udang. Marilah kita tengok bahan-bahan dia. Yang simple je. Cucur udang ni adalah cucur udang yang gebu, bukannya yang garing, yang gebu. Okey, kita teruslah buat. Pakcik ada tepung gandum dekat sini. Pakcik guna 1,5 cawan. Lepas tu Pakcik buatlah terus satu sudu kecil garam, kita campur je terus. Resepi ni sangat senang sebenarnya. 1 sudu kecil yeast. Okey, kita masukkan sedikit lah serbuk kunyit. Dan pakcik menggunakan 1/4 cawan air daripada 1,5 cawan tepung gandum tu. Ni pakcik guna cawan metrik ni. Okey, kita dah boleh kacau dulu bahan-bahan ni. Kita masuk air dia sikit-sikit lah. Aduk dia sampai semua rata. Air ni air suam ya. Okey, bahan pakcik semua dah tercampur rata. Kita dah boleh masuk sayur lah. Masuk sayur. Pakcik pakai kucai dengan toge. Ni anggaran lah. Agak-agak je. Pakcik tak ada sukatan je untuk ni. Okay, kita sangat senang resepi ni. Apa dia patah pun tak apa toge ni. Dah siap lah. Okey, bila dah tercampur rata, dah siap dah semua ni, kita dah kacau, dah aduk rata, kita peratlah dia selama 20 minit sebelum kita goreng. Okey, pakcik ada udang. Ni lah udang dia, pakcik dah buang ekor dengan kepala lah. Udang yang sederhana besar. Kalau tak nak buang ekor kepala macam kedai jual tu pun boleh juga, tapi ni kita makan kat rumah nitik lah pula. Apa tu, kita buanglah ekor, buanglah kepala, basuh bersih-bersih. Okey, nanti kita tengok bahan untuk sos dia. Okey, ni bahan-bahan untuk sos. Pakcik ada cili besar lah, dalam yang kecil-kecil ni, yang kontot-kontot ni, dalam 8 biji macam tu. Bawang putih 3 ulas, 2 sudu besar gula. Sos ikan, pakcik pakai sos ikan ya, 4 sudu sos ikan. Lepas tu pakcik tak pakai cuka. Pakcik gantikan cuka tu dengan 2 sudu sos cili. Lepas tu air 1/4 cawan. Cawan metrik tadi tu. Ni pakcik tunjuk untuk hiasan je. Sementara kita tunggu cucur udang kita tu 20 minit yang kita perat tu, kita blender lah dulu cili dengan bawang putih. Air 1/4 cawan kita pakai. Okey, cili pakcik dah blender tadi tu. Pakcik tak buang biji tau. Sebab bagi dia nampak ada biji-biji sikit kan dalam apa tu sambal kita ni. Kita teruslah masuk gula, sos ikan dengan sos cili. Oke, sekarang ini kita dah boleh buka api, kita masaklah dia sampai pekat. Okey, kita dah masak, dah nak pekat dah ni. Pakcik nak tutup api kejap lagi. Garam gula pakcik tak letak sebab dah ada nampla tadi, dah ada sos ikan. Okey, lagi satu, kalau siapa yang ada palm sugar Thai macam ni, boleh pakai. Pakcik tak pakai hari ni sebab resepi ni nanti orang tanya pula macam mana nak dapatkan palm sugar lah apa kan. Jadi pakcik guna resepi biasa je, pakai gula biasa. Tapi suggestion pakcik, kalau ada palm sugar Thai, pakai palm sugar Thai, dia lagi meletup. Okey, pakcik nak mula untuk menggoreng. Ni yang kita dah perap 20 minit tadi tu. Okey, kita dah mula goreng. Pakcik dah panaskan minyak. Lepas tu kita rendam sekejap lah. Apa tu, kita punya senduk ni yang kita nak buat ni. Lepas tu pakcik akan masukkan tepung ni ke dalam. Bagi dia penuh lah. Okey ni. Okey, lepas tu kita letaklah udang. Tekan sikit lah. Okey, ni cara pakcik lah ya. Macam biasa lah cara pakcik. Minyak kena tenggelamkan dia tau. Anggaran ni pakcik rasa dalam 45 saat ke 50 saat nanti kita boleh cungkir dia keluar. Okay, pakcik nak cungkir dia keluar lah ni. Pakai tangan kanan, tangan kiri tak apa kuat. Bagi udang tu cabut pula. Dah terlungkup dah dia. Kita buat last seterusnya. Okey, nanti kita tengok hasil dia. Okey, kalau yang tak nak bagi udang duduk kat atas ni, kita sebenarnya boleh potong-potong udang tu, kita masuk dalam tepung ni, gaul sekali. Tapi tak nampaklah udang dia ni. Tapi ada udang kat dalam kan. Macam tu pun boleh juga. Tapi tu pakcik nak letak udang kat atas ni supaya dia cantik. Okey ni, habislah siap. Pakcik dapat dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 biji. Resepi pakcik ni dapat 11 biji lah kalau kita guna senduk yang tadi tu, yang pakcik pakai tu. Okey, nanti kita potong. Okey, pakcik dah siap goreng ni. Sekarang ni pakcik nak potong dia. Tergedeng. Okey, ni sos yang pakcik ada lah, yang tadi ni pakcik buat tadi lah. Sos tadi ni sos kacang, sos pedas kacang. Boleh tengok, kalau nak tengok tahu resepi ni, boleh tengok dalam Tauhu Sumbat punya resepi. Pakcik dah tunjuk dulu, jadi pakcik tak tunjuk lah kali ni. Okey, sekarang ni kita potonglah, tengok. Kita potong, pakcik nak potong 4. Ni macam udang pakcik. Nak potong 2 boleh, potong 4 boleh. Ikutlah. Macam pakcik cakap tadi, udang ni tak semestinya kita letak dekat atas. Kita boleh juga potongkan dia, lepas tu masuk dalam tepung gaul sekali. Okey, sekianlah sudah resepi daripada pakcik hari ni, cucur udang gebu. Okey, kita berjumpa lagi di video-video yang seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Okey, hari ni Pakcik ada satu resepi senang lah juga. Resepi tahu sumbat kuah kacang pedas. Pakcik ada tahu sini, Pakcik pakai 4 je. Tahu dia tembam-tembam lah juga. Yang kita nak sumbat tu, Pakcik ada toge, Pakcik dah buang kepala, kaki semua dah buang. Tinggal yang putih je. Sengkuang, carrot, timun. Untuk kuah kacang dia, Pakcik ada kacang lah. Lepas tu ayasan Jawa, 10 biji cili kering, 2 biji bawang besar, 3 ulas bawang putih, setengah inci halia, sikit je halia, 1 batang serai. Kita pakai gula merah, pakai gula kabung pun boleh, boleh gula nisan pun boleh. Okey, tu je lah bahan dia, senang sangat. Jom kita tengok. Minyak dah panas, Pakcik dah boleh goreng lah tahu ni. Kita goreng dia sampai kekuning-kuningan lah. Okey, tahu Pakcik pun macam dah cantik ni. Dia boleh angkat. Sebab dia tebal, dia macam kemek sikit. Apa payah. Okey, nanti kita kerat lah dia. Bukan kerat, kita potong dia segitiga. Okay, sekarang kacang tanah ni Pakcik akan sangan dia tanpa minyak sampai dia crunchy. Jangan sampai hangit, sampai crunchy. Ok, Pakcik carrot dengan timun ni Pakcik buat macam ni lah. Sengkuang pun kita akan buat kejap lagi. Ni sengkuang Pakcik. Okey, ni kacang Pakcik dah buang kulit ni, tinggal yang degil-degil je tak keluar ni. Tak apa, kita letak tepi dulu. Sekarang ni kita buat untuk kuah dia. Kita nak blender, so kita potong lah. Okey, minyak sikit Pakcik dah letak minyak ni. Kita goreng lah semua bahan-bahan tu. Tak payah lama goreng dia. Goreng dia bagi dia naik bau wangi. Dah boleh lah. Ini buat syarat je supaya kuah kita tu wangi. Dah masak ni, Pakcik akan blender. Terus masuklah dalam bahagian blender ni. Okey, siapa yang nak dia pedas, tambahlah cili kering ni banyak sikit. Kalau suka pedas, tambah cili kering. Pakcik suka biasa je macam ni. Ni bahan yang Pakcik dah blender. Minyak yang Pakcik nak tumis tu banyak tu lah. Biasalah kalau masakan ni, kalau minyak banyak memang sedap lah. Tapi kita kena bersederhana lah. Untuk masak rumah ni kita tak payahlah pakai minyak banyak sangat. Banyak panjang pula bebel. Okey. Okay, tadi Pakcik lupa nak beritahu, Pakcik akan tambah satu sudu udang kering lah yang halus ni. Kita tumislah dia sampai naik minyak macam biasa. Kena make sure kita punya cili ni semua masak. Okay, dah pecah minyak, Pakcik masukkanlah ni apa, gula merah ni. Pakai 2 sudu. Tapi ikutlah rasa sendiri kan. Lepas tu Pakcik pakai juga 1 sudu air asam Jawa. Kita kacau lah dia. Okey, seterusnya ni last lah, Pakcik letak lah kacang yang Pakcik dah blender tu. Blender kasar-kasar je. Kalau ada sikit-sikit tu halal lah kan. Adat lah kan. Okey, Pakcik tambah air sebab dia pekat. Tengoklah pada kepekatan dia. Boleh tambah, boleh kurang. Biasalah kalau masak macam ni dia tak ada. Dia ikut skill sebenarnya. Dia bukannya ada sukatan-sukatan yang tepat. Sekarang ni pakcik nak potonglah tahu pakcik ni. Kita potong 3 segi. Macam ni. Lepas tu kita potonglah tengah dia. Kita nak sumbat nanti kan. Okay, pakcik cara mudah, pakcik campur je semua sekali dalam ni. Macam ni. Toge. Gaul. Okey, nama pun tahu sumbat. Sekarang ni kita dah boleh sumbat lah. Terpelanting-pelanting. Dah sumbat lah. Tahu pakcik ni gemuk. Sangat gemuk. Sepatutnya dia ada lagi jenis tahu yang nipis sikit pada ni. Tapi boleh lah kan. Okey, pakcik tadi lupa nak beritahu. Tauge tu tadi kita celur lah sekejap dengan air panas. Lupa nak cerita. Jadi kita kena buat lah benda tu sebab takut bakteria ke apa kan. Jangan lama sangat nanti dia lembik. Tauge ni dia cepat lembik. Tahu ni pakcik memang sengaja guna yang gemuk ni. Sebenarnya ada je tahu yang biasa tu kan. Tapi pakcik dah biasa makan ni, pakcik buatlah pakai ni. Lagipun kalau makan ni, sebiji ni pun kenyang ni. Okey, ni yang semua pakcik dah buat ni. Itulah dia. Okey, dah siap dah, pakcik dah susun. Macam tu je lah, makan kat rumah je kan. Nampak tahu dia besar kan. Ni kuah kacang pakcik nampak tu. Minyak pun tak banyak lah. Cantik je lah, just nice. Apa tu, warna pun dah cantik. Pakcik pakai gula merah yang betul-betul gula merah baru boleh dapat colour yang macam ni. Kalau nak cair lagi boleh tambah air lah. Okey, dah siap lah resepi pakcik kali ni. Tahu sumbat kuah kacang pedas. Memang pedas. Pakcik dah rasa tadi memang pedas. Okeylah. Kita berjumpa lagi di dapur pakcik di akan datang. Kuah dia banyak lah sebenarnya. Boleh buat ni lebih daripada tadi pakcik pakai 4 getuk kan. Boleh pakai lebih lah sebab kuah kacang yang sukatan pakcik tu memang akan ada banyak. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Okey, Pakcik ada satu resepi lagi hari ni, iaitu resepi kuih rengas, kuih kasturi, kuih kacang hijau pun ada yang panggil lah. Tengok pada tempat. Okey. Resepi yang sangat senang, jadi pakcik tak perkenalkan barang. Bila kita buat nanti, pakcik akan bagi tahulah satu persatu. Ni pakcik ada satu cawan kacang hijau yang pakcik dah rendam 3 jam. Kurang-kurangnya lah, 3 jam. Lepas dia rebus nanti taklah susah sangat. Okey, kita masuk dalam bekas. Sekarang ni kita nak rebus. Okey, kita masuklah air. Sehingga tenggelam lah. Sekarang kacang hijau ni pakcik dah letak atas dapur. Kita akan rebus dia sampai empuk. Letaklah daun pandan. Tapi daun pandan ni bukanlah wajib. Ni untuk bagi wangi je. Kalau tak ada pun tak apa. Tak menjadi salah. Okey, kita tinggallah dia sampai dia empuk nanti. Kita datang semula. Okey. Kacang hijau pakcik ni dah empuk. Okey, sekarang ni pakcik akan masukkan kelapa 1 cawan. Gula 1/2 cawan dengan sedikit garam lah. Setengah sudu kecil. Kita kacau dia. Kita kacau dia ni sampai dalam lebih kurang pakcik cakap lebih kurang dalam 20 minit macam tu. Lepas tu baru kita boleh masukkan tepung. Kita kacau dia tu, jangan bagi dia kerak je sebenarnya. Biar dia masak je macam tu. Okey, ni pakcik dah rasa dia dah okey semua ni, dah 20 minit macam tu lah, 20-25 minit tengoklah. Jangan kering sangat, kita nak tambah tepung setengah cawan, tepung gandum. Lepas tu kita kacau. Bagi dia sebati, kacau sebati. Lepas tu baru kita boleh tutup api. Okey, ni dia dah. Dia dah sejuk ya adunan pakcik ni. Adunan ke ni. Okay, kita boleh bentuk-bentukkan dia lah. Letak, kalau melekat dekat tangan tu letak tepung sikit. Tengoklah nak besar mana Kalau nak kecil, pakcik nak buat kecil je hari ni. Kita kena mampatkan dia supaya nanti kalau kita tak mampatkan dia, bila kita, dia goreng nanti dia akan pecah. So kita mampatkan dulu. Pakai dua tangan Pakcik dah basuh tangan. Kecil besar ni lah kot. Just nice. Boleh dapat banyak sikit kalau kecil-kecil ni. Ikutlah masing-masing lah. Ikut saiz lah. Saiz ni ikut sendiri-sendiri Dan pakcik nak besar ni je lah. Cantik. Kita letak tepung lah supaya dia tak melekat. Dan kita buatlah seterusnya. Okey, pakcik dah siapkan bulat-bulatkan dia. Pakcik dapat adunan ni dalam 21 biji tu lah. Semua sekali 21 biji. Sekarang ni pakcik nak buat untuk kita salut lah. Sebelum kita goreng, kita kena salut. Kita kena buat tepung dia dulu. Okey, kita guna 3 sudu tepung rangup. Ataupun tepung goreng pisang pun boleh pakai. Pakcik pakai 3 sudu. Jangan banyak-banyak. Sebab kalau kita buat banyak-banyak, nanti lebih. Membazir kan. Tepung beras pakai 2 sudu setengah. Ini pun membumbung ni. Patutnya tak payah membumbung sangat sebab kuih kita tak banyak. Okey. Secubit garam. Lepas tu kita pakai air daripada daripada peti ais lah, air yang sejuk. Okay, kita bancuhlah dia, bubuk air sikit-sikit. Kalau boleh bancuhan ni jangan terlalu pekat. Kalau dia terlalu pekat, nanti kuih kita tu jadi tebal dengan tepung. Ya, cairkan sikit. Kita aduklah sampai tepung ni dah tercampur rata. Seterusnya kita masuklah pewarna kuning. Nak guna kunyit pun boleh. Tapi kalau kita guna kunyit, nanti bila kita goreng, kuih kita tu jadi kemerah-merahan sikit lah. Seeloknya kalau nak cantik, pakai pewarna kuning. Boleh nak pakai kunyit. Ni. Just nice lah pakcik punya bancuhan ni. Okey, jom kita goreng. Okey, ni kecairan yang pakcik nak. Okey. Kita dah boleh mula menggoreng. Hujan kat luar ni. Ni dah masak ni. Nampak pakcik dah goreng. Fokus sikit. Inilah kuih kasturi pakcik. Okey. Macam tu je lah. Okey, pakcik dah siap kuih kasturi pakcik. Pakcik kena cakap kuat sebab tak luar hujan. Ha, ni dah siap lah semua. Dapat dari 21 biji. Ha, resepi pakcik. Okey, sekarang ni pakcik akan... Ni untuk resepi seterusnya. Cokodok pisang. Kita tengoklah kat dalam dia. Letak. Oi, sedap kan hujan-hujan. Makan. Okey, kita berjumpa lagi di dapur pakcik seterusnya. Assalamualaikum.